Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersempena dengan Hari Kesedaran Keselamatan Maritim, dengarkan pantun daripada kami. Dari Kulim menjaja pegaga, bawa seguni ke sungai petani. Keselamatan maritim mesti dijaga, agar pertiwi aman harmoni. Cantik memikat kuntuman kewa, menghias desa hingga ke tanjung. APMM berkhidmat setulus jiwa, budi dan jasa dipuja disanjung. Kain alas terkenal serantau, bercorak sisir daun bidara. Samudra luas dikawal dipantau, elak anasir ceroboh negara. Sekian, terima kasih.